Melo, saya jemput yang berhormat Kampa. Terima kasih. kepada Puan Pengurusi. Saya terus masuk ke butiran B10-2020-300 Belanjawan Negara. Minggu lalu, Menteri Miti telah menjelaskan dalam Dewan ini bahawa komitmen pelaburan bernilai US dollar 150 bilion dalam sektor semikonduktor, aero angkasa dan pusat data seter US dollar 19 bilion pembelian pesawat Boeing oleh Malaysia Aviation Group tidak melibatkan dana awam tidak menambah beban fiskal dan merupakan urusan komersial oleh syarikat swasta dan GLC Beliau menegaskan bahawa langkah itu mengekalkan kedaulatan fiskal negara dan tidak menggunakan wang rakyat namun apabila bajet 2026 dibentangkan kerajaan memasukkan pelaburan GLC dan GLIC sebanyak 16.5 bilion ringgit sebagai sebahagian daripada pelaburan kerajaan dengan jumlah keseluruhan mobilisasi awam swasta mencecah 50.8 bilion. Puan Pengerusi, ini satu pertentangan yang nyata. Jika pelaburan di GLC bukan dana awam, mengapa ia dimasukkan dalam bajet negara? Seolah-olah sebahagian daripada perbelanjaan dan plan fiskal kerajaan. Adakah GLC ini dianggap entiti kerajaan? Hanya apabila kerajaan mahu menunjukkan angka pelaburan yang besar tetapi dilabel sebagai entiti korporat bebas apabila timbul persoalan tanggungjawab fiskal. Kita tidak boleh mempunyai dua tafsiran terhadap GLC. Satu untuk tujuan politik dan satu lagi untuk tujuan perkenaan fiskal. Prinsipnya mesti jelas. Jika tidak melibatkan dana awam, maka ia tidak sepatutnya dilaporkan dalam bajet 2026. Puan Pengurusi, apabila GLC dijadikan sebahagian daripada dasar bajet negara, ia membuka pintu kepada campur tangan politik dalam keputusan pelaburan komersial. Apabila syarikat milik kerajaan mula melaksanakan projek atau perbelanjaan yang tidak memenuhi kriteria pelaburan yang munasabah, semata-mata untuk memenuhi matlamat sosial atau politik kerajaan, Risiko jangka panjang amat besar. Pelibatan terus GLC dalam bajet juga mengaburkan garis antara peranan kerajaan dan peranan korporat. GLC sepatutnya berfungsi sebagai entiti komersial yang berasaskan kecekapan dan keuntungan dan bukan sebagai pelaksana dasar kerajaan. Apabila kerajaan mula menggunakan GLC untuk mencapai matlamat sosial jangka pendek yang menjejaskan daya saing korporat dan menurunkan keyakinan pelabur dan melemahkan disiplin pasaran Akhirnya, bukan sahaja pelaburan gagal Tetapi reputasi Malaysia sebagai destinasi pelaburan juga terkesan Jadi saya harap uh, ini boleh dijelaskan oleh Kementerian Kewangan Sebab saya, tak, saya rasa tidak patut Kementerian MITI dan juga Kementerian Kewangan Boleh ada dua dasar yang bertentangan dalam hal ini Isu yang kedua B11030000 bayaran tuntutan insurans dan dan pampasan. Saya ingin menyatakan sokongan kepada pendirian Kementerian Kewangan dan Bank Negara Malaysia berhubung keputusan untuk mengenkalkan had sementara kenaikan premium insurans hanya untuk tempoh 3 tahun. Langkah ini langkah seimbang, bertanggungjawab dan penting untuk melindungi kestabilan jangka masa panjang sistem insurans kesihatan negara. Puan Pengurusi Ramai ramai pihak berpendapat bahawa syarikat insurans tidak patut dibenarkan menaikkan premium langsung. Pandangan ini nampak baik di permukaan tetapi hakikatnya tidak realistik dan akan menjejaskan seluruh ekosistem perlindungan kesihatan negara. Bank Negara Malaysia telah menetapkan had sementara 10% kenaikan premium bagi kebanyakan pemegang polisi selama 3 tahun. Ini satu langkah penstabilan sementara tapi ini bukan satu penyelesaian kekal. Data menunjukkan bahawa 90% polisi mengalami kenaikan premium kurang daripada 10% pada tahun pertama, malah lebih baik daripada sasaran awal 80% yang ditetapkan oleh BNM. Ini buktikan bahawa kawalan sementara ini berfungsi, tapi ini bukan satu secara kekal. Kita perlu faham bahawa perkara asas insurans bukan satu produk keuntungan segera tetapi ia satu sistem pengumpulan risiko ataupun risk pooling. Cara yang mudah, ramai orang bayar sedikit setiap bulan, kita bayar premium supaya apabila seorang jatuh sakit, kos rawatan boleh ditanggung bersama. Namun, apabila kos perubatan naik setiap tahun, contohnya, charge hospital dan ubat naik antara 8 hingga 12% tahun, dan penggunaan teknologi rawatan baru seperti terapi genetik, rawatan kanser, Kampar. imunologi dan pembedahan robotik semakin mahal. Kampar, Maka kos... Padang terak. Bisa habis dulu, habis. Maka kos pampasan yang ditanggung oleh rakyat insurans juga meningkat. Kalau premium tidak dinaikkan langsung, lama kelamaan dana insurans akan jadi tidak cukup untuk membayar tunturan, tuntutan sikit, pelanggan. Ya, Akhirnya, syarikat terpaksa potong faedah, lambat bayar pampasan atau dalam kes paling teruk tutup operasi. Bila itu berlaku, siapa yang rugi? Bukan syarikat semata-mata, tetapi rakyat sendiri yang hilang perlindungan kesihatan mereka. Ya, boleh. Terima kasih, Kampar. Uh, tadi saya tengok uh, Kampar dah sebut tentang uh, ketidaktujuan untuk menggunakan JSC dalam belanjawan 2026. Betul, no? Jadi saya nak tanya soalan sikitlah kepada Kampar adakah Kampar bersetuju kerajaan menggunakan khazanah berhad untuk membiayai kerja-kerja pemulihan Karkosa Seri Negara? Dan juta ringgit. Itu, itu kena tanya Menteri Kewangan lah. bisa tanya soalan lain, awak tanya, soalan lain. Okey, tak apa. Saya nak habiskan. Okey, ah, seterusnya saya nak masuk b 1006000 program khusus. Sekejap saja satu minit. Ah, setengah, setengah minit program khusus. Ada daripada kalangan pembangkang yang katakan nak hantar menteri pergi khusus untuk tanya soalan tapi saya nak kata di sini katakan kalau perlu hantar khusus pembangkang yang perlu pergi khusus kerana ada pembangkang yang cakap nak tutup parlimen ada pembangkang yang cakap kalau soalan yang tanya tak dapat jawab nak buat, tak, negara jawab, soalan saya, jawab saya, soalan saya saya rasa pembangkanglah patut pergi khusus dan terakhir B11 990-000 komitmen kewangan, saya nak dapat satu penjelasan daripada kementerian kewangan sebab ada dakwaan bahawa apabila Presiden Donald Trump datang ke Malaysia dan uh, dan menggunakan sewa satu bangunan Ritz Carlton Hotel, kos itu mencecah US dollar satu dua juta ataupun lebih kurang 5 juta ringgit. Adakah kos ini ditanggung oleh pihak Amerika Syarikat ataupun daripada pihak Kementerian Kewangan? Sekian saja pembahasan saya. Terima kasih. Kita sama-sama khusus. -sama Terima kasih khusus. Yang Berhormat Kampar. Saya jemput yang berhormat sahabat berani.